Amo daw ay kamalikot. Tu. Yan yun, ha? Yan yung matapang. Yan dala mo. Isang tingyo. Ito gagalaw. Bagi ka rin picture ko, bud na. Naran, picture mo ka, bud na. Yung malubo. Abon niya kami. Bukan dengar. Kali ni ada lain. Masih di tengah langsung menjalankan. Lagi akan kita di tengah langsung. Tengah masuk ke tengah ni taruh. Nampak tu.